Nampak lepas ni tak normal. Mamat, pergi Mat. Duduk sikit. Sikit, Mat. Tunduk, eh. Mamat, tunjuk. Haa, Mexico tu kan. Jari kumpulan, jari kumpulan. Kumpulan. Berat main tak nak? Macam bodoh. Gila siap main hari nyapi. Bau, bau. Cantik tu, bau. Bawang, bawang, minta bau. Cantik tu. Cantik sikit. Bawang, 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 bawang. Siang kau, bawang. Siang kau, bawang. Bawang, bawang. Dekat bawang, dekat bawang. Ya, acah asap bawang. Pedas. Pedas, pedas. Lek, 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 bawang, lek, bawang. Ah, budak. Lek, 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 lek. Tak lah, tak lah. Tak lah, teman kau sarapan minggu ni. Okey, okey. Baik. Jauh, jauh.